Kerajaan Negeri komited dalam memajukan sukan di Sabah yang terbukti melalui pembinaan dan penyediaan pelbagai prasarana sukan menerusi Kementerian Belia dan Sukan Sabah. Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Haji Aman menambah, geran tahunan juga turut diberikan kepada setiap persatuan sukan negeri bagi membantu dalam penganjuran aktiviti sukan serta pemberian insentif dan mengiktiraf ahli-ahli dan badan-badan sukan yang cemerlang di peringkat kebangsaan maupun antarabangsa. Beliau juga turut berharap agar dalam Temasya Sukan Malaysia Sukma ke-19 akan datang, para atlet dapat meningkatkan prestasi pencapaian dan cemerlang dalam arena sukan tanah air berikutan rekod atlet Sabah pada tahun 2016 yang telah mengharumkan nama negeri melalui 3 kejohanan utama pada tahun tersebut. Kita mengadakan Sukan Saga 2 tahunan, iaitu 2 tahun sekali. Semata-mata untuk memberi peluang dan ruang kepada para atlet kita untuk menampakkan, untuk memperlihatkan potensi-potensi yang ada, untuk mereka menjungkil bakat supaya kita dapat mempertengahkan mereka ini ke Johan, bukan saja negeri tapi bangsa, kebangsaan dan antara bangsa. Tan Sri Musa berucap merasmikan Sukan Sabah ke-8 2017 Saga di Kompleks Sukan Sandakan yang turut dihadiri Setiausaha Persekutuan Sabah Datuk Norizan Mohd Tani, Setiausaha Kerajaan Negeri Tan Sri Sukarti Wakiman dan Presiden Majlis Perbandaran Sandakan Datuk James Wong. Terdahulu berucap Menteri Belia dan Sukan Sabah Datuk Haji Taufik Abu Bakar Titingan berkata, sehingga tahun ini sahaja Sukan Sabah 2017 kali ke-8 telah dapat melahirkan ramai bintang besar dalam bidang sukan di peringkat negeri yang membantu untuk menggembilangkan negara. Jelasnya kesemua peserta yang hadir dalam kejohanan ini bukan sahaja datang untuk bertanding tetapi juga untuk memberikan sokongan kepada kerajaan negeri khususnya kepada Ketua Menteri untuk mengangkat mutu sukan tanah air agar negeri Sabah menjadi salah satu negeri kuasa besar dalam sukan di Malaysia. Dengan keprihatinan kerajaan negeri ini melalui yang amat berhormat Ketua Menteri, izinkan kami di Kementerian Belia dan Sukan Negeri Sabah untuk mengangkat hati dan jiwa kamu, untuk kita mengucapkan berbanyak terima kasih sekali lagi kepada pimpinan negeri, khususnya yang amat berhormat Ketua Menteri Sabah yang tidak jemu-jemu memberikan sokongan yang padu kepada kita peminat, pejuang, pencipta, pencinta sukan tanah air kita. Teks ucapan beliau dibacakan pembantu menterinya Datuk Mas Yung Bada. Dalam kejohanan Saga kali ini, lebih 6,000 peserta dari setiap pelusuk daerah di negeri ini yang menawarkan 679 pingat menerusi 20 acara sukan yang dipertandingkan. Juara. Oh,